Ni keluar hari ni, tapi tiba-tiba boleh hujan. Lepas hujan ikut kami sambung balik. One pair of pants later. So cuaca pun dah cerah balik. So kami nak pergi balik kepada destinasi kita, tapi kita behind the schedule, orang putih kata. Kita pergi mana je? Kita nak pergi Kurama. Kurama. Ada apa tu? Ada Tengu. Ada onsen. Onsen tu kalau okey lah, kita pergi onsen. Tak ramai orang lah. Peak of Kurama. Kita boleh Hiking kan ni? Kyoto. Tak tahulah ikut kita boleh nampak Kyoto tau. Kita try lah tengok. Tapi nak kena memanjat tangga lah. But we have another solution. Apa dah? Cheap way to get to the peak of the mount. Let's find out. Tunggulah nanti kena naik stesen lain, tapi before nak sampai stesen tu menjumpa river yang sangat indah dan permainan. Tengok ada bangau kat bawah tu. So ni adalah Kurama Line. Kita naik scenic train. Kita akan berjumpa dengan autumn cantik lah. On the left side will open. Okay, kita dah sampai kat Kurama Station. Dia memang stesen dia pun kayu-kayan. Kayu-kayan. Tengok view dia. Ada wops, ipan, gula. Ada pelbagai lah. Elemen semua ada. Elemen? Ini mungkin lucky charm doang. Box ke naga ke tak sure. Kabel ke railway. Yang ni dah shortcut je kan? Lagi tak dah kat ni. Kita naik kabel car ni shortcut. Kalau tak kita kena naik atas sana. Lepas tu jalan dia macam Pit stop je kat sini. Ni nampak ni, homemade sandwich. tebal roti dia. Tebal.
Boleh makan macam roti mengali. Tamago, mayo dengan salad. Homemade, okay. Jom kami makan dulu, nah. Keroro sound. Kero. ありがとうございます。はい。Pakcik tu dia tak harga. Di sini pun dah lupa apa harga dia jual. Saya nak try bunyi dia. Okay. Mari kita try bunyi dia. Mari kita tengok Ofi bunyi Keroro dia macam mana. Tu ada bunyi ong gedek-gedek ke? Ong gedek-gedek. Suka. Homemade. Adalah sikit-sikit bunyi katak. Tu dia ambil yang comel This kecil. no eat. Hai. Hai. Ini aku Thank you. salad. Hai. Hai. Arigatou gozaimasu. Hai, dozo. Mochi red bean. Mochi Paste. paste.